Okey, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ni bukan nak unboxing, tapi just nak buat nota yang saya ada cuba dapatkan satu action camera yang lebih baik. Kalau tengok video yang sebelum ni agak sendu sikit. Suaranya, gambarnya goyang-goyang dekat Marina, kat Mekah tu semua pakai phone. So memang tak clear. Jadi patutnya GoPro akan sampai kat Malaysia 8 hari bulan November. Okay. Cuma hari ni saya pergi event MotoGP. So memang diorang dah ada stok, yang ready stock untuk GoPro 8, untuk Hero 8 Black. Jadi saya pun ambil kesempatan untuk beli. Okay, so ini adalah GoPro Hero. Dan yang bestnya, pembelian GoPro pada MotoGP dapat 100 limited edition 46 GoPro VR46 yang signed by Valentino Rossi. Saya taklah die-hard fan untuk Valentino Rossi sangat, cuma happy dah juga dapat original merchandise daripada VR46 yang agak detail juga sih. Dia punya memang original. At least kalau cap saja tanpa sign dia pun dah 200 setengah. So ini adalah ini adalah original cap, dan saya tak plan untuk pakai lagi kot. Tak tahu lah nak jual ke, nak pakai ke. Tengoklah dulu macam mana. Simpan dulu, simpan elok. Plastikkan nanti. Okay guys, itu sahaja. Tak nak buat unboxing lah sebab dah ramai orang buat unboxing. Okay, so berbekaskan lama punya kit, saya nak cubalah bervlog saja, isi masa lapang kita nak buat something kan. Okay, itu saja. Terima kasih. Hidup bukan sekali ya. Assalamualaikum.